Dengan kita-kita bagai ni, korang ni band ke? Kami Histeria. Kami ada benda sikit nak minta tolong dengan Cik Lam. Oi, tak pernah terlintah ke hati Cik yang Cik ni boleh jadi artis? Yang pastinya memang membuahkan hasil lah sebab anda pun tercalon ya, dalam artis terkenal popular ABC 29. Grandma,